Titik rambutan. So, ini dia hasil tuayan, panen rambutan gula batu hari ni. Wow, windy, berangin ya, seronok kalau cuaca macam ni dekat luar. Tu ada lagi rambutan sikit tu. Tak larat dan nak ambil. Kita nak pergi cooking. Jom kita pergi sambung aktiviti kita. Guys, hai, apa khabar? Assalamualaikum. Semoga siap-siap belaka. Walau di mana juga kita berada dan bahagia di samping keluarga tersayang. Okay, jangan lupa subscribe, like dan share. Support Santai Family Chat. Tengok juga video-video kita yang sebelum ni, aktiviti kita di mini garden dan lain-lain aktiviti. Okay, stay tuned. So kita tutup gate. Oh, kita pergi hantar. Wow. Kibish. Tadi kita dah ambil bandy. Kita nak siapkan gulai mayong kita. Let's go guys. Let's go. Selain resipi macam mana Santai Family Chat masak kari, boleh tengok di video kari, resipi kari Santai Family Chat. Okay. Jom. Let's get out of here. Lorong pokok ulam raja di sana. Ini daun pokok geti yang selalu kita buat masak dengan keledek tu ya. Wah, dah berbunga dah kita punya ulam raja. Cantik. Bunga dia cantik kan? Kalau buat hiasan. What do you think? Nice. Purple color bunga dia. Wah, ada bunga lemon kita tu di situ. Kita nampak. Guys, lemon. Oh, ada buah lemon. Alhamdulillah. Ini juga. Yang itu habis masak guys. Aduh tu, sakit duri dia. Au au. Wuh, itu dah habis masak. Let's take a closer look. Bau dia harum ya. Bunga bunga dah, buah lemon ni dah masak ni. Sikit lagi dia akan menguning. Boleh lagi. Wah, besarnya. Okey. Oh. Aduh, dia punya duri. Okey. Lemon dah mengeluarkan hasil. Alhamdulillah. Di bunga dia. Okay, let's look around. Okey, itu bunga turi. Geti. Ha, bunga dia. Wow, like that. Dia kata boleh makan ya bunga dia.
But we never actually makan bunga dia. Kita dapat closer look, let's get a closer look to that flower. So ni dia bunga pokok turi atau pohon getini. Pucuk dia ni kita ambil ni buat gulai dengan masak dengan keledek. So bunga ni boleh makan. It look good. Dia tak ada buah pokok ni. It's just flower. Nice looking flower. So there how it looks like. Yang purple ni bunga kacang botol. Tak banyak buah dia. Dah diambil earlier. Okay, let's go. Kita nak pergi aktiviti seterusnya. Wow. Dah semakin sunny day. Dah pokok tebu telur kita sayangnya selalu dirosakkan oleh tupai. Tak dapat nak ambil tuaian ni sebab walaupun tengah musim buah ni dia masih lagi nak merosakkan tebu telur. Okey. Ni yang semakin pink maknanya dia delicious, juicy and sweet. Okay, let's go. So ini bendi kita. Kita cuci dulu. Okey, so bendi kita yang dah pun kita cuci tadi, kita potong sikit. Sebiji tomato. Masukkan tomato kita yang dah digeladuh dalam curry mayo kita. Bendi. Saya tengok resipi cara mana family Santa family Icat buat kari ikan. Okay, boleh follow us kalau suka cara kami. Okay, kita biarkan dia merini. Okay dah, saya nak teruskan dengan tugasan-tugasan yang lain. Jangan lupa subscribe, like dan share. Support Santai Family Icat. Assalamualaikum. Bye.